Selamat datang ke Coach Hartanah, saluran utama perunding dan pelaburan Hartanah. Saya Abdul Rashid, Coach Hartanah anda. Hari ini kita akan discuss macam mana ataupun apakah langkah yang saya perlu lakukan selepas saja saya decided untuk menjadi seorang perunding Hartanah yang pertama. Sekiranya ini adalah kali pertama di sini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan tekan loceng notifikasi kita akan bincang dan kembangkan ilmu-ilmu hatana di sini sebagai seorang pelabur dan perunding hatana. Baiklah, apa yang kita perlu lakukan untuk mendapat 100,000 pertama sebagai seorang perunding hatana setiap tahun. Okay? So, untuk kita selepas saja kita decided untuk menjadi seorang perunding hatana secara sebelum masa, This adalah pesanan saya. Pesanan saya ialah keep it simple and sweet and you kena ingat you kena be coachable jangan cuba melakukan perkara-perkara yang tidak coach atau mentor you decided untuk lakukan sekiranya sekiranya mentor ataupun mengatakan ini adalah cara terbaik percayalah itu adalah cara terbaik sebab mereka telah melaluinya dan mereka telah merintis jalan untuk kamu jalan mudah sekiranya kamu menggagau tak tahu hubungi saya ataupun hubungi mentor you. Okey, you berjanji, you kena berjanji ya you akan follow. Okey, verbatim apa yang you dah discuss dengan mentor you dan you kena be coachable. Okey, untuk menjadi seorang pemimpin tanah yang berjaya, sepenuh masa you have to make sure you kena tahu that even bulan pertama itself you dah mendapat pendapatan. Otherwise, hujung bulan tak ada orang akan bayar gaji you. Okey. Kat sini tak ada orang akan bayar basic Semuanya 100% commission. You mengambil tindakan selepas you dah tahu benda ni. Okay? Benda awal-awal lagi dah diberitahu. Okay, kalau you nak dapat RM100,000 ke atas, you have to make sure that you ada 40 transaksi setahun. Okay? And then you ada 30 viewing sebulan dan you mempunyai 30 kontak sehari. Kontak tu can be SMS, can be WhatsApp, can be hubungi orang menggunakan telefon, jumpa, guard dan sebagainya. Itu adalah satu konteks. Jadi, you have to have at least 30 konteks setiap hari dan untuk setiap listing untuk satu untuk mendapat listing 100 konteks I assume eh, sebagai orang yang mula-mula 100 konteks untuk dapat satu appointment dan tiga appointment untuk you mendapat satu listing appointment satu exclusive listing sales pula 10 viewing untuk per sale dan setiap viewing you kena ada 10 inquiry Ada orang call, ada orang whatsapp, sms dan sebagainya Jadi itulah adalah rule of thumb yang you kena ada dekat minda you sekarang Sewa pula ada 4 viewing sebelum you mendapat satu sewa Dan 5 inquiry sebelum ada viewing Kenapa 5 inquiry sebelum viewing? Because you nak make sure that orang yang you bawa untuk viewing tu adalah orang-orang yang betul-betul berkualiti orang yang boleh sewa sekarang orang yang layak ataupun mampu bayar uh, segala requirement ataupun dia punya uh, deposit sekarang sementara kalau jualan pula ialah orang yang memang mampu untuk come out dengan earnest deposit bukan dia kata okay bulan depan baru saya dapat duit bukan like that maksud you have to qualify kalau dia kata bulan depan baru dia ada duit untuk bayar earnest deposit whatever bulan depan baru tunjuk okay? itu adalah uh, kita kena qualify dulu bukan semua semua orang yang inquire kita terus bawa okey apa yang saya bincang tadi itu adalah mengikut skill kita bila kita dah mempunyai skill yang lebih tinggi maka nombor numbers yang saya sebut tu macam 10 viewing sebelum satu sale 4 viewing sebelum satu sewa example itu akan menurun okey bila kadar untuk you membawa orang untuk closing conversion you lebih bagus maka you akan mendapati you ada lebih peluang untuk closing instead of you bawa 30 viewing mungkin you dah boleh bawa 30 viewing closing instead of 1 mungkin 30 viewing you dah boleh close 3 ataupun 4 from there you akan dapati you punya income akan naik sebab tu dekat dalam UOP kita mention lebih lama you dalam industri sini lagi tinggi dia punya income dan dia berganda bukannya 20% 30% mungkin dua kali tiga kali macam tu. Okey, baiklah misi anda sekiranya you nak mengambilnya. So untuk bulan pertama, basically apa yang you perlu lakukan from now ialah you mendapatkan you kena cover your expenses you dah tahu dah berapa ribu yang you perlu spend right you dah tahu berapa ribu yang you perlu spend setiap setiap bulan so you dah tahu that one so you kena cover that one untuk bulan ni by bulan 3 not only you kena cover expenses untuk bulanan tu you kena ada 3 bulan reserve okay? maksudnya whatever expenses amount yang saya yang you sebut tadi tu kena ada darabkan dengan 3 lepas 6 bulan you kena ada 12 bulan ni reserve ok so itu adalah target you untuk uh, sebagai seorang penduduk hartanah sepenuh masa okay, untuk bulan pertama target you ialah mendapat 2 rental ok macam mana kita nak buat minggu pertama minggu pertama ialah you perlu mendapatkan 10 listing tak kisahlah jual ataupun sewa 10 listing minima ok so minggu kedua sepatutnya dah ada satu sewa jadi minggu pertama punya Sabtu Ahad tu make sure penuh Sabtu, Sabtu Ahad untuk minggu pertama tu penuh Sebab uh, minggu pertama dan minggu kedua Sebab uh, minggu kedua especially Masa orang tengok viewing tu dah ada orang cakap Okay ini earnest deposit Saya nak sign ETR Okay Minggu kedua you kena dapatkan 5 orang 5 new listing Minggu yang ketiga juga You dapat satu lagi satu, uh, You dah tengok buat viewing 10 viewing ataupun uh, uh, 15 viewing whatever viewing yang you buat isap ahad tu you kena dapat satu lagi ATR dan you kena dapat by then ATR untuk minggu 2 Minggu dua tu you dah convert pergi ke tenancy agreement Apa tu ATR? ATR adalah agreement to rent Maksudnya orang dah bersetuju untuk uh, bersuju Bersetuju untuk menyewa rumah tersebut Dan dia willing untuk bayar earnest deposit Satu bulan Okay, kalau sewa dia RM1000 maka dia bayar RM1000 bukan ke tangan kita tapi masuk ke hebat Realtors client account and then lepas tu tenancy agreement tu adalah bila kita dah dapat tenancy uh, dia punya ATR kita preparekan dia punya agreement and minggu yang ketiga tu kita dah stamp chop untuk minggu kedua punya uh, ATR jadi kat situ kita dah dapat first income kita kalau sekiranya income uh, RM1000 kita punya sewa maka kita dapat uh, 600 ringgit untuk minggu ketiga tu lah minggu keempat do the same thing untuk minggu ketiga so you dapat 1002, 1003, 1400 untuk bulan pertama tu ok uh, ke atas ok can be ke atas jadi jangan lupa setiap minggu you ada 5 listing uh, baru jadi basically you ada lebih kurang 25 listing untuk bulan pertama untuk bulan kedua pula kita kena target 3 ke 4 rental ok Okay now So minggu, setiap minggu macam tadi juga Setiap minggu kita ada ATR dengan TA dengan 5 uh, lima list Dan By the time minggu ke-8 tu Sepatutnya dah ada orang dah tengok untuk uh, Sale Actually untuk 5, 6, 7, 8 tu dah ada orang tengok sale dah Tapi saya assume belum ada sale lagi Tapi minggu ke-3 ke 3 Uh, minggu, bulan yang ketiga by right sepatutnya you dah ada satu sale eh, by minggu ke-9 tu satu sale ATS okey tapi sewa you tetap berjalan and then lepas tu uh, by minggu yang ke-14 maksudnya end of uh, bulan ketiga you dah dapat satu SPA jadi bila keluar SPA kita dapat komisen untuk sale keluar TA kita dapat komisen untuk sewa okey So income projection yang saya letak kat sini basically bulan pertama lebih kurang 10,8 bulan kedua 2007 bulan 3 dan keenam you mendapat 6000 ke atas can be more okay but usually not less Okay? kalau sekiranya setiap bulan you akan dapat tiga sewa satu jual tiga sewa satu jual you akan dapat lebih 6000 okay so segmen pasaran untuk uh, untuk bulan-bulan ni untuk 6 bulan ni saya nak kalau boleh yang mudah jual Kalau sewa 600 hingga RM1,000 Ini bukan co agent Maksudnya ini bukan bawa Bawa tenant and lepas tu Cari orang yang ada uh, uh, apa Rental unit Ini you sendiri cari Maksudnya you kena cari sendiri So cara macam mana nak cari tu Kita bincang kemudian And then jual pula Kena property yang bawah RM250,000 Sebab apa bawah RM250,000 Sebab senang lebih mudah nak dapat uh, loan Kalau lebih RM300,000 dia harga dia lebih lebih mahal sikit lagi susah nak dapat loan. Okey, kalau 250,000 mungkin dia dah bayar lebih kurang 1,000 200 ringgit 1200 ringgit setiap bulan maka dia punya uh, kadar bayaran bulanan tu tak tak jauh daripada kadar dia menyewa jadi lebih mudah tau kalau sekiranya yang 500000 tu dia dah bayar 2500 jadi orang nak membayar 2500 setiap bulan tu dia fikir lebih sikit jadi susah sikit nak cover kat situ jadi untuk bulan 1 sampai bulan 12, saya tak nak you buat benda lain. You buat benda ni je. Sebab kita nak kekalkan momentum. Maksudnya, lepas 12 bulan tu sepatutnya, you dah ada dalam income, dalam bank you ada 24 bulan punya reserve. Sepatutnya. So, kekalkan you punya momentum. Jangan langsung tukar you punya lifestyle hingga ke bulan 24. Maksudnya, bulan ke-12 sampai bulan ke-24, Tadi kita dah dapat 24 bulan reserve, bulan 12 ke, 20, 20, 20, bulan ke 24 24 bulan reserve tu masih kekal dan you nak dapat lagi 24 24 bulan ataupun lebih maksudnya now saya cerita pasal uh, 30 ke 60 ribu untuk simpanan this one on top of the reserve tadi simpanan untuk you membeli uh, properti-properti murah ok kerana kita buat macam tu ialah so that for you untuk orang kata lebih Uh, progress dekat dalam you punya business business atana ni so ini adalah macam saya sebut tadi is a business okey so bukannya kerjaya kerjaya perse macam kerjaya ni orang expect gaji kan this one is like business okey so bulan ke-12 dan bulan ke-24 you tak fikir lagi pasal you punya expenses masa tu you uh, dah ada 24 bulan punya expenses kan jadi you boleh up market sedikit, buat sewa RM1,500-RM2,000 dan jual yang bawah RM500,000 jangan atas lagi, so untuk 1 bulan hingga 24 bulan, tak ada langsung cerita pasal niche tak ada cerita pasal jual tanah, tak ada cerita pasal jual hotel, tak ada cerita pasal jual gudang, kilang, whatever concentrate on residential sebab residential paling banyak sekali transaction kat sini jadi kita nak kekal momentum saya nak you kekal dekat dalam agency hartanah ni tak nak yoyo kejap okey kejap turun kejap okey kejap turun sebab apa you tidak kekalkan momentum sebab tu kadang-kadang orang dah buat lepas 6 bulan dia dah okey dah lepas tu dia dia buat <coughs> benda lain ataupun dia buat grab buat whatever jadi momentum dia lari okey so you have to kekal you punya momentum pada ketika ni sangat kritikal Now waktu kita untuk buat planning dah habis Sekarang kita waktu untuk bekerja okay, So basically ini adalah uh, Planning cuma maybe cover 5 to 10% Daripada apa-apa yang apa yang you kena lakukan In general eh, In total Jadi sekarang waktu you untuk bekerja You kena committed eh, And then Apa yang saya usah cakapkan Benda yang kita Uh, Hatana ni dia mudah tapi dia tak senang Dia mudah tapi tak senang Sebab apa dia saya cakap dia mudah tapi tak senang Sebab hmm untuk nak dapatkan satu sale dia just you ada satu buyer you ada satu seller you match kan kan match kan dan lepas tu contractkan uh, dia dalam satu dokumen perjanjian dan you dapat sale tetapi yang yang jadi tak senangnya because ada banyak competition and then yang jadi tak senangnya ialah you don't know what to say how to say when to say it you tak tahu ilmu ilmu yang ada jadi uh, untuk berkaitan dengan hartanah jadi dia tak nah uh, dia tak senang Walaupun dia mudah. So, benda-benda ni yang you kena fikirkan. So, ini adalah langkah-langkah yang you perlu lakukan lepas ni. Okay. Baiklah, apa yang you kena lakukan sekarang? Sekarang juga ialah kita kena ubah mindset kita. Okay, mindset ialah apa yang saja yang kita fikirkan dekat dalam fikiran kita yang mempengaruhi pergelakan ataupun cara pemikiran kita. Satu ialah kita kena kuasai diri kita. Kita kena be committed. Kita kena fikirkan apa yang kita lakukan ni akan berjaya. Satu-satunya industri yang menyamakan you daripada uh, kepayahan ataupun you punya orang kata red race dan sebagainya you jangan fikir pasal benda lain you kena fikir benda ni sahaja dan you rasa committed dan fikirkan berjaya dan you uh, orang kata cari jalan untuk meng menguasai kemahiran yang diperlukan untuk berjaya dalam industri ini. Langkah kedua ialah kita kena melaksanakan 80-20. Apa yang kita perlu deliver sekarang sebelum kita cerita benda lain apakah 20% yang saya deliver sekarang akan memberi impact 80% kepada kerjaya saya ataupun bisnes saya okay so yang ini you kena discuss dengan coach and then lepas tu coach uh, fokus kat situ fokus yang 20% yang sangat memberi impact tu yang langkah ketiga ialah anjak uh, minda kita daripada orang yang makan gaji kepada business owner okay kalau dulu kita employee kita mak makan gaji sekarang kita adalah bisnes bisnes owner kena behave sebagai seorang bos behave sebagai orang yang mempunyai uh, perniagaan dalam uh, dalam hartanah ni yang keempat ialah kita kena coachable kita kena get ready minda kita kena get ready untuk menerima apa saja teguran yang diberi oleh the coaches okay and the mentors and team leaders sebagainya so you kena get ready and then lepas tu sanggup menerima sanggup melakukan Uh, kal sini kadang-kadang uh, terlalu banyak sangat yang dia lalui, terlalu sangat, terlalu banyak sangat yang dia go through sebab dia terlalu over anxious, dia jumpa coach ni, jumpa coach tu, jumpa uh, yang conflicting, ideas yang conflicting yang menyebabkan in the end uh, dia dia tak tahu sama ada apa yang dia buat tu okey atau tidak. Jadi be coachable, jangan lakukan uh, a benda-benda yang coach kata a uh, lain daripada lain jauh daripada apa yang coach dah dah senaraikan okay? and then kena ada no limit thinking maksudnya kita punya fikiran tidak ada limit jangan kata aku hanya setakat sini sebab aku tak ada degree aku hanya setakat sini sebab aku tak tahu English aku setakat sini sebab aku tak tahu Mandarin aku setakat sini sebab aku bukan anak orang kaya example jadi apa yang kita kena lakukan ialah kita kena make sure that kita tak ada uh, apa tu limit thinking kita punya thinking is un, unlimited limitless okay And then kita mempunyai satu prinsip Setiap pelanggan itu counts Maksudnya setiap pelanggan yang kita jumpa Kita kata dengan dia kita nak jualkan rumah dia Dia orang boleh count on us Kalau ikut apa yang kita suggest lah Kalau sekiranya harga mahal terlalu mahal Memang kita tak boleh Kita cakap awal-awal susah, susah Kalau sekiranya kita kata ini boleh jual They know that dia orang tak perlu cari orang lain kita saja cukup untuk menyelesaikan masalah mereka. Okey, seterusnya kita kena cerita pasal kita punya daily schedule. Kita kena actual ensure setiap hari ada 6 hari satu uh, minggu. Jadi kita kena set satu hari untuk cuti. 6 hari lagi ialah dalam 6 hari tu kita kena work 8 minima, 8 jam satu hari. minima satu satu hari 8 jam hingga ke 12 jam ataupun ke 16 jam depend pada requirement kerja kita, okey. This one kita kena set dekat dalam minda kita. Pagi buat following up follow up lah bila orang uh, ada engagement dekat kita punya Facebook ataupun orang masuk dekat dalam landing page kita ataupun um, you know kita dah buat viewing and then lepas tu kita nak tahu apa pendapat dia bila nak bayar, bila nak buat the apa tu the paperwork bayar and deposit. Jangan cakap bayar deposit, saya cakap bila kita nak teruskan dengan paperwork. And then lepas tu kita kena study kita punya market tengok siapa Pemain baru yang masuk, rumah baru yang masuk, check around, dan uh, lepas tu prepare untuk pre-release CMA. CMA ni ialah uh, comparison marketing analysis kita nak compare dengan uh, apa tu Mar uh, apa tu rumah-rumah yang lain nak jumpa dengan client nanti kan. So pagi ni buat uh, brochure brosur dan sebagainya. petang pula petang dah malam. Kenapa saya kata malam sebab ada ketikanya waktu viewing dia lah lebih kurang pukul 7 ke 8 Jadi dalam kereta you kena make sure ada satu botol air yang bersih Yang you boleh orang kata boleh angkat air semayang dan semayang kat mana-mana Sebab waktu viewing untuk malam ni dia kadang-kadang sempit apa sangat singkat You kadang-kadang terlepas you punya maghrib So make sure that you get ready about that one Uh, siap dengan uh, apa tu sejadah whatever kalau laki very simple kalau perempuan terlekung you ada semayang kat mana-mana pun okey semayang kat mana-mana tu bukan dekat kat tengah tempat restoran I mean you know what I, what what I mean lah eh? viewing inspection uh, prospecting ni ada banyak nanti kita cerita lepas ni okey itu waktu petangnya Baiklah, berkenaan dengan farming area pula, ada tiga benda yang kita kena make sure. Satu ialah, semua <coughs> rumah ataupun resident yang kat dalam 1 km daripada rumah kita maksudnya the whole taman dia orang tahu yang kita dia orang dekat dalam taman tu ada seorang perunding hartanah yang tinggal kat situ. Ah uh, tak tahulah ada 5 6 kan tapi at least dia tahu kita kat situ. Kalau ada 5 pun 5 6 orang pun tapi dia dah masuk seorang lagi. Nama dia Abdul Rashid example. Jadi dia dah tahu oh orang ni tinggal dekat sini dia perunding hartanah. Jadi macam mana kita nak buat macam tu? hantar flyer, letak banner, ketuk pintu, do whatever necessary okay? supaya orang kat dalam rumah, dalam kawasan tanah, aa, taman tu tahu yang you sebenarnya penduduk yang hantar tanah dan you tinggal dekat rumah dia. Nombor dua, kita kena buat, kita kena dapatkan yang proven high, high demand, tempat yang memang aa, year in year out memang ramai orang nak beli, ramai orang nak sewa, okay? 5 kilometer daripada rumah kita, okay lah kita boleh ambil untuk dua yang ketiga ni maksimum 10 km lah Kalau you di pendalaman mungkin lebih jauh sikit kan Jadi 5 tu 10 km Handover yang baru Maksudnya orang yang baru dapat kunci Dia tak tahu apa nak buat dengan kunci dia tu Dia nak sewakan ke Dia nak tinggal ke Tinggal no problem Tapi dia nak sewakan ke Ataupun nak jual ke ha, Jadi orang-orang macam ni Selalu transaction ada banyak Jadi apa kita kena buat Kita kena approach dia orang okay? Dapatkan, Dapat tahu dekat mana yang baru diserah kunci Okey seterusnya awareness ini adalah final sale kita kena faham uh, final sale kat sini start dengan awareness. Okay? Uh, oh, biasa kita dengar pasal AIDA kan uh, uh, always, uh, aware interest decision action. Okay? There's only B sale then AIDA. So awareness ni so macam yang saya sebut tadi kawasan sekeliling kita kena kita boleh buka kat tempat lain pula kita kena make sure that satu sphere of influence kita, kita punya kenalan kita, you correct lah dalam you punya minda you, memory jog, kalau you tak nak tahu memory jog boleh cakap dengan saya, saya akan beritahu you at least 200 kenalan because you ada 200 kenalan sama ada you nak cakap atau tidak dengan mereka berkenaan dengan hartanah ni, okay? so you have to hubungi 200 orang ni, tak kisahlah mula-mula uh, you whatsapp dulu lepas tu you call, you call ataupun you call dan you whatsapp you kena sentuh mereka sebulan sekali ini cerita pasal video lain communication punya schedule okay? pastikan mereka tahu yang you buat hatana dan minta 5 referral daripada mereka okay? you kenal tak 5 orang you, you, bagi saya 5 orang yang you rasa mereka perlukan uh, nak beli rumah Kan? minta kalau you tak minta you tak akan dapat so make sure you minta okay dengan spare influence, spare influence ialah kenalan kita tak kisahlah kawan sekolah kawan uni kawan tempat kerja lama sekarang kawan taman ataupun kawan surau whatever okay so yang keduanya ialah you punya offline dengan offline online present dekat mana-mana pun ada dekat you especially tempat yang saya sebut tiga tempat yang saya sebut tu okay so offline online uh, social marketing you punya Facebook you punya Instagram you punya Twitter and then you punya YouTube you ada YouTube channel you sendiri and you share YouTube channel you berkenaan dengan kawasan setempat example you must be a champion in the places that you dah decided maksudnya bila orang check pasal mmm wang semaju keluar muka you ah ha, macam tu so website pun sama juga kena ada website and ada landing page supaya orang datang uh, nak tanya berkenaan dengan hartanah kat you portal muda, iprop semua, you kena ada and then uh, brochures, flyers pun you kena buat supaya orang contact you and then banners uh, blitz marketing, blitz marketing ni basically you berbekalkan dengan banners, flyers, you pergi jumpa orang uh, tanya dengan dia, tengok requirement dia, bukan bagi eh bukan serah-serah-serah macam dekat uh, shopping complex tu tak basically you jumpa sekejap you serah flyers tapi at the same time you ambil nombor whatsapp dia and supaya you boleh Uh, selesaikan masalah dia mungkin dia sibuk dia tak nak cerita pasal apa yang keperluan dia untuk atanah pada ketika tu maka you check you akan buat kemudian okey for sale by owner pula ialah bila kita dapat tahu yang uh, ada orang ada orang memang nak jual rumah dia macam mana kita nak tahu ialah kita tengok dekat um, Muda uh, tengok ada dekat dekat the star tengok ada orang listing dia punya property tapi tak ada agent code then you tahu itu adalah owner jadi you hubungi mereka master listing call the master listing kalau tak tahu call saya kalau you tak ada beritahu saya nanti saya akan dapatkan master listing untuk you okay so cipta inbound leads channel so kita kena ada inbound lead channel yang sebanyak-banyaknya inbound lead channel ni maksudnya orang hubungi kita untuk uh, kita selesaikan masalah mereka eh. so landing pages example fanpage dekat Facebook Ali surau kita kena jadi ahli sebuah satu persatuan sebulan. Kita kena list apakah persatuan yang kita nak list, nak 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 join dan masuk dalam persatuan tu. Apa-apapun sebelum you persatuan tu bila you nak join tu nanti you cerita dengan saya. Sebab ada satu persatuan ni saya tak nak you join. Tapi saya tak nak sebut dekat dalam ni sebab persatuan tu menyebabkan you punya fokus lari, okey? And then uh, satu kelab sebulan. You kena make sure that every month you are buat satu masuk satu persatuan dengan satu kelab. Okey? dan sebagainya. So, berapa banyak? Limitless. Okay? As long as you punya masa permit. Jadi, you sentuh mereka setiap kali, dia orang tahu yang even ahli surau tahu you uh, perunding hatana, orang ahli kelab pun tahu you perunding hatana, orang, orang ahli persatuan pun tahu you perunding hatana. Okay? So, ronda, ronda kawasan pula, katakanlah you dah set dekat mana yang uh, tempat yang hot, so you make, kena make sure setiap-setiap jalan yang apa, jalan ada kat kawasan tu you pusing sebab you nak dapatkan macam ada banner kan example dan bila ada banner orang nak jual walaupun dia daripada ejen yang lain jadi you tahu selalunya coach saya cakap kalau satu row tu ada satu banner dia mungkin ada dua tiga rumah lagi yang memang dia ada plan sebenarnya nak jual yang mungkin tak ada ejen lagi approach dia orang so what you need to do is you make sure that you punya present ada kat situ kan so image perunding hartanah pula you kena professional baru-baru ni saya ada tegur satu ejen dia punya profil dia kucing gambar kucing I know understand I I know that kadang-kadang uh, kita faham yang orang tu dia sayang kucing dia kan jadi you have to put image professional lah ataupun seorang uh, perempuan dia tak nak muka dia uh, terpampang find a way supaya orang tahu bila dia tengok profil tu ah, dia ni perlu dengan tanah okay? jangan letak kucing kuda apa segalanya kalau you tak nak letak muka you, you letak rumah at least orang tahu dia ada kaitan dengan hartanah profile picture kena kena tukar pakaian kena kemas okey jangan pakai selipar walaupun you tengok nanti ramai orang dekat luar tu yang sebenarnya dia orang pakai selipar je jumpa klien ha, so jangan pakai selipar make sure you berkasut tak perlu bertali leher tak perlu bertali leher sebab kita just orang kata mudah uh, not not showy tapi lebih orang kata uh, satu level dengan dia lah jangan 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 terlalu tinggi sangat sampai out of space kan uh, percakapan cara percakapan kita juga kena profesional okey uh, unless kalau itu memang kawan kita daripada kecil, kecil kan kita make sure that pilih uh, ayat tu betul-betul eh? nampak macam uh, maksudnya you are lain daripada ejen yang lain okey portfolio page you pun kena profesional Okay, macam mana nak buat tu nanti you discuss dengan you punya mentor ataupun saya and kita akan siapkan profile page secara mudahlah apa yang you buat. Jadi orang sekali imbas dia dah tahu apa yang you buat, macam mana maker uh, dapat apa tu orang kata be be safe lah sure dengan you punya uh, service. You kena buat ada empat accountability partner, okey? Empat accountability partner. Satu ialah pasangan you. Ini tak boleh lari lah you punya wife Accountability partner ni ialah orang yang kita share dan kita rasa bertanggungjawab untuk memberitahu mereka kita punya pergerakan. Okay. And mendapatkan dia orang punya input. Okay. Pasangan kita and then lepas tu kita punya coach ataupun kita punya mentor. Ini dekat dalam hebat realtors. And then yang ketiga ialah agent ataupun perunding hartanah yang berjaya dekat luar sana. Eh. Bukan yang satu level kita berjaya. Ha? yang uh, yang berjaya and then yang keempat ialah toko yang bukan dekat dalam hartanah ni. Contohnya somebody um, successful salesman yang you kenal dia successful and dia willing untuk jadi you punya mentor. Dia dia bukan hartanah tapi dia kat luar. Jadi orang-orang ni mungkin boleh beri link kat you sebab bila you kenal somebody yang memang berjaya kat luar, dia pun kenal among themselves yang berjaya jadi mungkin dia boleh bagi satu Uh, advice Nombor dua ialah Dia juga boleh bagi network Untuk you mendapat klien dari situ Okey, yang seterusnya kita kena tingkatkan ilmu hatana kita Sebab macam yang saya cakap tu lah It's all about knowledge Sebab kita ni service industri Jadi service ni berkaitan dengan knowledge Kalau sekiranya orang tu lebih mahir daripada kita Dan kita tahu that uh, Apa tu There's something yang kita kena lakukan lah Sebab Orang hanya akan take our service bila dia tahu kita boleh menyelesaikan masalah mereka. Tapi kalau kita dia lebih tahu daripada kita, dan lepas tu dia merasakan kita kurang kompeten, jadi dia tak akan ambil kita punya service. Dia akan cari orang lain. Sebab mungkin dia, dia dia cuma tak ada masa tapi dia lebih tahu. Tapi bila kita beli tahu conflicting ideas yang benda yang dia tahu salah, jadi benda tu akan menyebabkan kita punya reputasi menurun. Okay? So tingkatkan ilmu hartanah at least you kena practice setiap hari Apa yang you perlu practice Ialah you kena practice what to say, how to say, when to say it. Uh, Script lebih kurang lah eh. And then lepas tu satu jam sehari you kena belajar ilmu hartanah Apa tu caveat, apa itu um, development charges uh, All those you kena tahu so this one ambil masa So jangan nak cepat This one you kena buat semua hidup satu hari sejam sehari satu jam sehari untuk seumur hidup you you kena belajar berkenaan dengan ilmu hartanah dan elakkan untuk selalu dengar radio ataupun TV elakkan sebab dalam kereta jangan dengar radio itu coach yang saya beritahu dan saya pun beritahu kat you juga iklan pula bila you ada listing you kena iklankan pasti ikut standard yang dah telah ditetapkan and then uh, kenal pasti singkatan yang ada want to sell want to let whatever All those you kena ikut and then ikut pada kawasan. Make sure kawasan you betul eh. Lah, jangan you you letak tempat lain sebab itu orang kata orang tak suka lah. Eh. Ha? Ada, ada ketikanya nanti you dapat warning. Dan co agency lebih bagus daripada you buat sorang-sorang. Kalau sekiranya tempat tu memang you tahu hot, you bagi masa you seminggu je untuk jual. Kalau tak boleh, you open for co agency. Sebab 1 plus 1 equal to 3. Okay? Bukan 1 plus 1 equal to one, kalau kita ambil sinergi punya konsep 1 plus 1 equals to 3 okay? Together you achieve more T-E-A-M kan Ok Yang sekali last sekali saya nak cakap Ialah keep it simple And sweet Jangan jangan terlalu sangat ambil Benda yang lain yang tidak simple Yang bercanggah dengan apa yang saya cakap hari ni Jangan jauh sangat Kalau berjauh sangat you kena beritahu dengan saya Then saya akan cakap dengan you Ok lah you follow Usually, usually lah daripada pengalaman banyak tahun ni eh, buat benda ni buat coaching pun bila dia uh, you, banyak yang kemudiannya dia akan cakap dengan saya dia sepatutnya follow cara saya sebab after dia tak ikut ataupun tak ikut orang yang berpengalaman dia dapat dia dapati mena, uh, apa tu ada banyak masalah. Nah, uh, so saya cadangkan you fikirkan kalau sekiranya you nak buat tiba-tiba you nak buat tanah banyak tanah I tell you untuk Minggu pertama you okay, orang kata, saya oh, nak jual tanah, nak jual tanah." Kalau ada nak jual tanah, you simpan, you pas kat saya ataupun pas kat orang mana-mana yang buat tanah saja dan you suruh dia jual, you minta referral pun tak apa. Ha, buat referral maksudnya dapat 20%, 10%, better off rather than you spend your time untuk mencari pembeli untuk tanah tersebut sebab tak senang. Itu orang kita lepas orang dah buat 3, 4 tahun, ah, ha, baru boleh. Lepas 2 tahun dah, jangan buat tanah ataupun gudang ataupun kilang ataupun benda-benda yang besar hotel kan apa tu sebelum 2 tahun ni itu adalah pandangan saya so sekarang ni saya nak tanya you you agree dengan saya ataupun which one yang you nak buat dulu so jangan lupa you komen dekat bawah dan kita akan jumpa lagi saya akan jawab komen-komen you dan saya jumpa lagi dengan you di masa akan datang Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan -tip hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali. Ini.